Okay, selamat datang Dr. Fauzan kepada rancangan episod pertama lah, podcast kali ini yang kita akan sentuh berkaitan dengan apa itu autism dan macam-macam lah everything berkaitan dengan autism especially since Dr. Fauzan daripada hospital UITM daripada Jabatan Pediatrik ataupun Jabatan Kanak-Kanak Jadi the first question ataupun benda perkara yang pertama yang kita nak tanya yang very basic adalah kita selalu dengar orang kata autism, autism kan Some parents dia rasa anak dia ada autism. Some parents yang mungkin ada anak yang ciri-ciri autism tak rasa pula anak dia ada autism. So, secara briefly and kita kata secara layman punya term lah dalam bahasa yang mudah untuk difahami, apa itu autism sebenarnya? Okay, uh, terima kasih Dr. Sani. So, autism ni kalau kita nak cerita secara mudah dia, dia adalah satu kondisi yang mana seorang kanak-kanak tu dah ada masalah dari segi perkembangan. Lebih spesifik, perkembangan di aspek pertuturan dan komunikasi dan aspek tingkah laku dia. So dua dua aspek perkembangan lah dia ada masalah. Kalau kita nak cakap pasal perkembangan, setiap manusia ni dia ada perkembangan dia normal. Perkembangan ni adalah satu kebolehan seorang manusia tu untuk dia beroleh ability dan skill mengikut masa-masa tertentu lah. So sebagai contoh, mana ada bayi yang lahir-lahir terus boleh jadi doktor? Mana ada bayi yang lahir-lahir terus boleh main bola? Sebab dia tak pandai dia tak reti. Dia tak ada kebolehan-kebolehan tertentu. Perkembangan ni kita boleh kategorikan sekurang-kurangnya kepada empat bahagian lah. Pergerakan kasar, pergerakan halus, bahasa dan pertuturan dan tingkah laku. So, sekurang-kurangnya empat kategori dalam perkembangan ni. Sebagai contoh, dalam perkembangan kasar, dalam kategori perkembangan kasar, tak ada bayi yang terus lahir, dia terus berjalan. Tak. Dia memang tak mampu buat macam tu lah. So kita tahu perkembangan kasar ni ada waktu-waktu tertentu untuk seorang bayi tu, seorang kanak-kanak tu dapat kebolehan tertentu. Sebagai contoh, bila umur dia 6 bulan, dia dah uh, pandai daripada tiarap, dia boleh roll ke terlentang. Ataupun uh, bila umur 6 bulan, dia dah pandai duduk dengan support. By the time umur dia 6 bulan juga, leher dia dah cukup kuat untuk tampung kepala dia sendiri. Uh, lebih progresif lepas tu, 9 bulan contohnya dia dah duduk, tak payah orang support dah umur setahun dia dah pandai berdiri berdiri dan meniti ha, dia tak berdiri dan terus berjalan tak dia meniti dulu ah pada time dia umur setahun lebih tapi sikit tapi kalau kita kata dalam autisme ni dia kalau contoh budak-budak tu susah ataupun lambat berjalan tu ada ke benda tu kita boleh relate dengan autisme untuk pergerakan kasar ni ha, bila kita cakap pasal autisme ni macam yang saya cakap tadi tu dia adalah masalah perkembangan dalam kategori pertuturan ataupun komunikasi dan tingkah laku So kalau dia ada yang wajibnya adalah dua ni lah. Kalau dia ada dua ni doesn't matter. Tak kisahlah dia ada masalah perkembangan dekat yang yang pergerakan kasar dengan pergerakan halus. Tapi kalau dia cukup yang dua tu dan fulfill kriteria-kriteria tertentu, kita boleh diagnosis sebagai autism lah. So boleh jadi autism tu ada masalah perkembangan kasar, perkembangan halus juga boleh jadi. Tapi kalau tak ada pun kita still boleh diagnose dia dengan autism kalau cukup kriteria dia. So meaning to say masalah autism ni Kanak-kanak akan present dengan yang utamanya perkembangan masalah perkembangan dari segi kita kata pertuturan ataupun speech punya problems ataupun dengan uh, masalah behaviour lah Kanak-kanak uh, punya tingkah laku kita kata speech punya masalah ni ataupun masalah pertuturan ni dalam aspek yang macam mana tu? Jika cakap pasal development tadi tu kan ada pergerakan kasar, pergerakan halus pertuturan dan komunikasi dan tingkah laku. So kalau kita tengok normalnya seorang kanak-kanak tu development atau perkembangan pertuturan dia tu pun again step by step. Dia tak terus lahir dan pandai bercakap. Dia sedikit demi sedikit lah. Dia lahir biasanya dia bunyi squealing je dulu. Eh, eh, macam tu. Lepas squealing, lepas beberapa bulan dia akan pandai cooing. Cooing ni bunyi macam, oh, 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 macam tu. Ha. Kemudian selepas cooing, by the time umur dia lebih kurang 6-9 bulan, dia akan pandai babbling dia dah pandai gunakan bibir dia untuk cuba berkomunikasi. Itu yang bunyinya macam ba ma. Ha. Tapi babbling tu pun dia akan step by step. Mula-mula mula-mula dia akan start dengan monosyllable babbling. Kemudian dia akan start polysyllable babbling daripada ma ba dia terus jadi mama, baba dan by the time dan bila umur dia setahun, biasanya dia dah pandai untuk guna dua hingga tiga perkataan yang dah ada maksud. Kebiasaannya perkataan pertama dia adalah mama atau baba lah. Mama, baba dan kemudian dia akan gunakan perkataan-perkataan yang ada kaitan dengan keinginan atau keperluan dia. Contohnya susu, nak, air. So benda-benda yang dia perlukan dia akan guna perkataan-perkataan tu. Jadi autism ni bila kalau soalan Sani tadi apa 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 maksud terbantut dari segi pertuturan tu kan? So kita ada milestone kita, kita ada tanda aras. Umur sekian dia patut boleh buat begini, umur sekian dia patut boleh buat begitu. So kalau dia terbantut pada tanda aras tertentu, kat situ lah kita boleh detect mungkin dia ada ciri-ciri uh, autism. Maksudnya, um, kalau contoh sepatutnya setahun dah boleh cakap satu perkataan ataupun satu syllable. So meaning kalau anak-anak anak-anak kita tak dapat sebut satu perkataan pada umur-umur yang ditentukan tu kemungkinan kita kata ada masalah pertuturan lah. Dan masalah pertuturan ni mungkin boleh jadi kita kata simptom pertama yang kemungkinan anak-anak ni ada ciri-ciri autism. Memang kalau dalam klinik kami pun antara sebab utama seorang kanak-kanak tu dibawa ke klinik kemudian dirujuk ke klinik kami adalah terbantut dari segi pertuturan. Itu antara sebab paling common lah. Biasanya ia akan berlaku pada umur 2 tahun, setahun lebih. Kenapa 2 tahun? Sebab untuk kita cakap seorang kanak-kanak tu terbantut percakapan dia biasanya tak tidak lebih awal daripada setahun setengah. Sebab kita ada waktu anjal untuk kita nak cakap seorang kanak-kanak tu dia terbantut dia punya perkembangan atau tak. Bila kita cakap pasal pertuturan, macam saya cakap tadi, kanak-kanak ni biasa dia akan mula ada perkataan yang bermakna pada umur satu tahun. Itu itu yang paling common lah dalam populasi kita setahun. Jadi kalau kita bagi waktu anjal enam bulan, setahun setengah lah. So kalau setahun, biasanya kebanyakan orang, kebanyakan kanak-kanak dah boleh bercakap. Tapi kalau setahun tiga bulan, tak cakap lagi macam mana? Kita boleh bagi waktu lagi. Sebab boleh jadi uh, dia lewat sedikit tapi still normal tapi usually by the time dia umur setahun enam bulan kalau tak cakap lagi uh, itu kita boleh kategorikan sebagai terbantut dari segi pertuturan lah dan kena siasat sekiranya anak-anak ada masalah terbantut dari segi pertuturan ataupun kita panggil dalam medical ni speech delay lah so benda ni adalah kita kata Reflect takut no untuk kita uh, pastikan yang anak-anak kita ni uh, whether delay yang normal ataupun delay yang mungkin ada underlying punya ada ada di, ada penyakit lah. So, yang kedua uh, Fauzan kata tadi Selain daripada masalah pertuturan Ada masalah tingkah laku Boleh explain sikit Masalah tingkah laku yang macam mana tu? Okay uh, Tingkah laku ni pula Termasuk dalam kategori perkembangan Maksudnya Sama juga Setiap kanak-kanak Setiap kanak-kanak Dia punya tingkah laku tu Akan secara progresif Jadi lebih Lebih seperti manusia dewasa lah So, takde bayi yang lahir-lahir Terus pandai Berak dan kencing kat tandas Takde Dia akan start Step by step sama juga dengan cara dia berkelakuan. Contohnya bayi by the time dia umur, bila umur bayi 6 7 bulan tu dia dia punya mata tu dah start boleh kenal rupa. Dan pada waktu itu jugaklah dia ada contohnya stranger anxiety. Stranger anxiety maksudnya orang yang dia tak kenal dia akan dia akan tak sukalah. Ha itu adalah normal untuk bayi yang umur dalam 7 bulan hingga setahun macam tu. Kemudian dia akan mula faham bahawa kalau Babai itu maksudnya Kalau dia lambai macam ni Maksudnya selamat tinggal Babai contohnya Dia dah mula tahu Kalau dia angkat tangan Macam ni Maksudnya orang akan Faham oh dia nak kena angkat ha, dia, dia akan mula tahu benda-benda tu Kemudian by the time uh, Dia lebih besar Dia dah mula tahu Dia kena kencing dekat tandas Dia kena berak dekat tandas Dia akan mula pandai mengawal Kencing dan berak dia Dan dia juga akan lebih tahu Macam mana nak bermain Secara imaginatif Dia ha, Dia tahu Oh, dia tengok mak dia memasak. Oh, so dia pun main main masak-masak. Dia tengok mak dia menyapu, dia pun oh, dia acah-acah menyapu. Dan benda ni semua akan membantu perkembangan otak dia untuk bersosial. Termasuklah untuk macam mana nak bermain dengan orang lain. Kita ada permainan-permainan yang bayi tu akan main secara orang lain. Termasuklah juga permainan-permainan yang ada peraturan. So, dia perlukan masa untuk dia secara progresif, dia faham yang dunia ni ada peraturan permainan tu ada peraturan kalau main kejar-kejar contohnya dia tahu kan ada orang yang mengejar ada orang yang dikejar kalau main yuruk ada orang yang mencari ada orang yang dicari so semua benda ni ada progress untuk dia capai kebolehan-kebolehan tu so kalau autism dia akan ada tingkah laku tingkah laku ataupun perkembangan dari bab tingkah laku ni yang dia terbantut dia tak faham peraturan contohnya dia tak faham macam mana kita nak berkawan macam mana kita nak menyampaikan hasrat hati kita orang lain sedih dia tak faham orang tu tengah sedih tu antara antara tanda-tandanya lah tapi kalau kita tengok sometimes kalau kita tengok sometimes dekat mall ke mana-mana kan kita tengok kanak-kanak yang kita kata tantrum yang sangat-sangat teruk sampai terbaring-baring dekat lantai kan so sometimes adakah macam tantrum ni uh, uh, salah satu ciri kanak-kanak dia yang apa ciri-ciri autism dalam kanak-kanak ni ataupun dia tantrum ni semua kena-kena tak kira autism ke tak autism pun semua ada some kita kata extreme level of tantrum lah Okay untuk kita tahu untuk kita diagnose untuk kita confirmkan sama ada kanak-kanak tu autism atau tak dia kena fulfill lah beberapa kriteria dia tantrum tu salah satu symptoms speech delay tadi tu terbantut percakapan tu pun salah satu symptoms tapi dia bukan hanya itu saja yang diperlukan untuk kita kata dia, dia autism lah dia kena fulfill kriteria dia kalau dia throw tantrum contohnya, boleh jadi normal, boleh jadi autism. Kalau dia terbantuk pertuturan, boleh jadi normal, boleh jadi autism. Sebab itulah tugas doktor adalah untuk assess dan find out sama ada kanak-kanak tertentu ni fulfill kriteria untuk kita cakap ada autism ke tak. So how about benda-benda lain yang ada dan uh, masalah pertuturan? Okay, kita go through masalah pertuturan, kita go through uh, behavioural lah, ataupun tingkah laku kanak-kanak dan apa lagi uh, mungkin satu ataupun lagi dua ciri-ciri yang kalau kita sebagai parents ni perlu kita perhatikanlah anak-anak kita untuk watch out for uh, kita kata red flags yang mungkin ada pada anak-anak kita yang mungkin orang yang tak ditrain ataupun orang yang tak tahu information ni mungkin terlepas pandang yang kata anak-anak ni ada ciri-ciri autism Untuk jawab untuk jawab soalan tu ada jawapan ringkas dan jawapan panjang sikitlah. So kalau jawapan ringkas dia berdasarkan pengalaman kami dekat klinik pediatrik sebab utama, sebab paling banyak untuk seseorang kanak-kanak itu dirujuk untuk rule out autism atau tak adalah speech delay lah kadang-kadang ada juga tingkah laku dia yang luar biasa yang boleh menyebabkan dia dirujuk dirujuk ke klinik pakar untuk rule out autism itu jawapan ringkas dia lah so kalau paling paling common sebab berdasarkan populasi kami paling common adalah speech delay dengan sometimes ada tingkah laku yang ekstrim tapi kalau kita nak jawapan panjang sikit, kita akan go, kita boleh go through lah simptom-simptom autism tu. Kita nak diagnose autism ni sebenarnya dari segi medically bukan senang lah sebab kita ada banyak kriteria lah yang kita kena fulfill. Kita tak boleh just simply, oh kanak-kanak ni ada simptom yang pelik. Ataupun ada masalah pergaulan kan kita terus label dia sebagai autism. So mungkin ramai uh, kita kata parents tak tahulah dari segi uh, apa buku yang dikenali sebagai DSM-5. Nah? DSM-5 ni adalah satu buku eh, yang kita guna untuk diagnose certain-certain penyakit lah termasuk autism. Di mana each penyakit seperti autism ni dia perlu fulfill ataupun memenuhi kriteria-kriteria tertentu dengan sometimes ada untuk tempoh-tempoh yang tertentu lah. So buku ni usually ada di boleh diakses oleh uh, doktor-doktor psychiatrics dan juga doktor-doktor di pediatrics lah yang banyak deal dengan penyakit-penyakit ni. So talking about kita kata masalah um, speech, masalah behavior. Lagi satu yang selalu orang tanya is dia kata anak dia ni suka sangat tengok kita panggil kipas yang berpusing ataupun anak-anak ni dia suka susun mainan, dia suka benda-benda yang kita kata teratok lah. Adakah benda tu a part of tingkah laku yang abnormal? Sebab, ialah kita mungkin sebagai kanak-kanak dulu pun kita suka susun-susun barang kan? Tapi, how kita nak differentiate dia punya susun barang ni sebagai satu abnormality ataupun kita kata it's just part of being a child lah. Betul lah. Saya cakap memang betul lah. Kita guna DSM-5. Dia ada banyak kriteria untuk diagnose autism yang paling antara paling common kita guna termasuk dekat klinik kami adalah kita guna DSM-5 lah dan ada kriteria-kriteria yang dia kena fulfill untuk kita cakap untuk kita diagnose dia autism atau tidak kalau dia suka tengok kipas berpusing, dia suka susun barang dia suka susun barang tu adakah itu simptom autism? jawapan ni kasi lah, itu simptom autism tapi again, apa-apa simptom ni kena fulfill kriteria dan kriteria dia banyak sebenarnya kriteria untuk kita diagnose autism ni dia ada at least A, B, C, dan D. At least kena fulfill empat kriteria. Dan empat-empat kriteria tu kita boleh pecahkan banyak lagi. Contohnya kategori A. Kategori A ni, dia memang kena fulfill ada tiga benda dalam kategori A ni. A ni dia bahagian tentang dia punya cara bersosial, cara berkomunikasi. Kita boleh bahagikan lagi, A1 adalah tentang macam mana dia nak gunakan emosi dia untuk bersosial. Ha, sebagai contoh, seorang kanak-kanak atau manusia itu dia akan belajar untuk share perasaan dia. Ha, dia akan tunjuk yang dia sedih, dia tunjuk dia gembira, dia tunjuk dia berterima kasih. Ha, so benda-benda ni, kanak-kanak tu akan akan belajar sedikit demi sedikit lah. Tapi kalau contoh dah masa tertentu yang kita rasa sepatutnya dia pandai untuk bergembira, dia pandai untuk tunjuk dia sedih, tapi dia tak tunjuk. Ha, so kita kena watch out lah. So tadi sebenarnya ada empat Uh, dia bukan empat kriteria kerat. Dia adalah empat domain ataupun empat kategori besar lah. Ha, empat kategori besar lah sebenarnya dalam DSM-5 yeah. ni yang kena fulfil. Dan setiap kategori besar tu dia boleh okay. pecah banyak lagi lah. Sebab tu kita cakap. Pecahkan up, lagi. ya ha. ya. Yeah, yeah. Mungkin kita boleh just go through apakah domain-domain uh, yang ada dalam DSM-5 kot. So kalau DSM-5, empat domain tu pertama sekali adalah domain uh, berkomunikasi ataupun bersosial. Kalau kanak-kanak ni ada masalah dalam bab ni, fulfill kriteria yang kita cakap okay dia full dia memang ada masalah bersosial memang ada masalah berkomunikasi itu dah satu kriteria yang dah fulfill domain kedua adalah tingkah laku lah again tingkah laku dah yang ketiga adalah simptom-simptom symptom A dan B ni dia kena berlaku pada awal perkembangan anak-anak so kalau benda ni berlaku masa umur dia 18 tahun nah tu dah lain macam Mula-mula dia elok ni sebenarnya. Like, Maksudnya orang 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 dewasa tak boleh kena autism lah. Sepatutnya autism ni berlaku masa dia kanak-kanak, masa awal-awal kanak-kanak. Kalau so, so so meaning orang yang ada autisme masa dia adult ni mungkin kita kata dia underdiagnos lah, yes. mungkin tak dia detect waktu dia kecil. Hmm. So orang yang ada autisme masa dewasa ni sama ada dia memang autisme dah lama dah ataupun dia bukan autisme, dia masalah lain. Eh. Ha? Kalau dia mula-mula dia okey, kalau mula-mula dia okey, and then suddenly dah dewasa dia tak okey dari segi perkembangan pertuturan dan juga social atau tingkah laku ni, so maksudnya itu dah ada regression, dia bukan yang terbantut, dia regression. Daripada okey, suddenly patah balik. Ha, so tu biasanya, itu bukan autism lah. Itu biasanya ada masalah lain lah. Ha, so yang ketiga tu macam saya cakap tadi, yang C tu adalah dia kena diagnose masa dia awal-awal kanak-kanak. Biasanya kita ambil cut off point umur 8 tahun lah. So kena less than 8 years old. Dan yang keempat, perkara-perkara ni, simptom-simptom ni mengganggu dia punya kehidupan. Ha, sampaikan dia punya hubungan dengan family terganggu. Dia nak pergi sekolah susah. Dia nak belajar susah. Sorry benda-benda ni semua terkandung dalam DSM5 lah di mana saya rasa mungkin majoriti parents pun ibu bapa pun tak pernah dengar kot pasal buku ni. So saya rasa DSM5 ni lebih kepada apabila kanak-kanak tu dah dibawa untuk jumpa doktor, untuk jumpa kita kata pakar-pakar pediatrician lah. Cuma apa yang kita nak highlight adalah adakah ini ada screening ataupun kita kata ujian saringan terutamanya untuk sebab sebenarnya kanak-kanak ni dia spend masa paling banyak bukan dengan parents bagi pendapat saya lah dia spend masa dia paling banyak dengan guru-guru cikgu-cikgu mungkin cikgu-cikgu taska so saya rasa ilmu-ilmu nak detect autism ataupun red flags ciri-ciri autism dalam kanak-kanak ni sebenarnya perlu di kita kata terapkan ataupun dimaklumkan lah kepada guru-guru saya, -guru. saya yakin sebenarnya cikgu-cikgu pun Sebenarnya yang dapat detect pun cikgu-cikgu yang banyak detect sebenarnya yang saya dapat maklumat lah. So memang tahniah lah kepada cikgu-cikgu kan yang memang di train. Tapi mungkin uh, Fauzan boleh share sikit apakah mungkin screening method yang sekiranya parents rasa yang ada something wrong dengan anak saya ni. Tapi saya saya tak tahu nak bawa jumpa doktor ke ataupun ada any screening method yang parents boleh buat. Dan kalau screening method ni kita kata positif, Barulah kita nak bawa jumpa doktor Mungkin ramai tak tahu Nak bawa jumpa doktor pun Macam mana nak bawa jumpa doktor Adakah kena pergi klinik swasta dulu ke Dapat surat rujukan And then baru boleh ke klinik kerajaan Ataupun ada macam ada klinik-klinik kerajaan Ataupun hospital kerajaan Ataupun even hospital universiti ya, eh? Macam Dr. Fauzan daripada hospital UITM uh, Yang memang cater Ataupun ada center yang spesifik Untuk detect dan treat kanak-kanak autism ni uh, Betul lah saya cakap uh, Actually banyak juga kanak-kanak yang dibawa ke klinik kami tu selepas uh, mendapat saranan oleh guru-guru ha, selepas mendapat saranan guru-guru lah jadi dalam kes tu usually dia dah start effect yang kategori D tadilah dia dah effect kehidupan dia, sampai kan guru-guru boleh detect ha, sampai guru-guru boleh detect maksudnya ada ada dia mungkin ada masalah dari segi pembelajaran lah ha, dari segi pembelajaran ataupun dari segi tingkah laku dia dekat sekolah lah ha, contohnya ada budak ni memang tak follow peraturan memang tak berkawan ataupun dia agresif terhadap kanak-kanak lain So suka kadang, kadang guru ni perasan benda ni dan mungkin dia boleh sarankan kepada ibu bapa untuk dapatkan bantuan lanjut tapi saya saya sangat kita kata miss lah dengan cikgu-cikgu kita sebenarnya sebenarnya boleh kata referral kanak-kanak yang bermasalah ni sebenarnya banyak juga bukan daripada doktor saja sebenarnya daripada cikgu-cikgu pun banyak hmm. kita kata kebarangkalian bila cikgu-cikgu refer kanak-kanak yang bermasalah ni memang Yes memang betul ada something wrong Mungkin kadang-kadang bukan autism Tapi mungkin Kita kata Apa masalah-masalah lain lah Yang boleh menyebabkan uh, Dia mengganggu Pembelajaran kanak-kanak ni Dan benda-benda ni Kadang-kadang parents memang tak akan perasan So kita sangat bergantung uh, Kepada guru-guru kita lah nah, Tak kira lah guru cikgu sekolah ke ataupun pentas So nak jadi cikgu sekarang ni Cikgu pun dia Doktor pun dia MA pun dia <laughs> So not that easy lah Jadi cikgu nak no. So saya nak ucapkan ni lah kita kata tanya lah siapa yang dapat jadi cikgu tu bukan kerja yang yang mudah dan patut diberi kredit lah kepada mereka no? so balik kepada kita punya screening adakah cikgu-cikgu I, I don't know whether uh, mereka ni di dididik ataupun pernah di expose kepada any screening method ataupun ataupun Fauzan boleh share any screening method yang available online ataupun yang parents boleh access untuk dibuat screening sendiri untuk anak-anak kalau bab tentang screening method yang parents boleh akses sebenarnya ada uh, saya nak tunjuk buku ni lah so every parents bila dia, bila dia uh, ibu bila dia bersalin dia akan dapat buku ni secara percuma oleh KKM untuk audience kita yang tak tak tengok video ni buku yang Dr. Fauzan tengah tunjuk ni adalah buku lahir baby lah kalau lahir dapat baby perempuan dapat buku pink Kan kalau lahir anak lelaki dapat buku biru tu buku yang dimasukkan lah Dr. Fauzan tu ya. Betul. So setiap setiap ibu, setiap wanita yang bersalin di hospital dia akan dapat buku rekod kesihatan bayi dan kanak-kanak nama dia. Uh, kalau di hospital private akan dapat juga buku tu cuma versi private lah. Tapi kalau versi, kalau dekat hospital KKM dia akan dapat versi yang lebih kurang macam ni lah. So contohnya kalau anak saya anak perempuan dia akan dapat colour pink. Kalau anak lelaki akan dapat colour biru lah. Uh, buku ni best lah sebenarnya saya puji KKM dalam bab buku ni buku ni memang best sebab bukan saja dia ada rekod-rekod kesihatan yang membantu pegawai-pegawai uh, kesihatan uh, bila bila seorang kanak-kanak tu datang ke hospital dia ada juga banyak informasi dalam ni dalam buku ni dia ada informasi tentang lahir dekat mana lahir macam mana sizer ke lahir biasa ke berapa minggu masa lahir tu berat berapa kilo lahir not, masa lahir tu abgas skor dah okey ke tak banyaklah macam-macam ada juga tentang jadual dan rekod vaccination uh, dan setiap kali follow up dekat klinik akan ada rekod tentang berat dia berapa banyak berat dia naik berat dia naik ke berat dia turun ke makin tinggi ke ataupun tak tinggi sangat semua rekod tu ada dalam buku ni tapi selain itu juga buku ni sebenarnya ada banyak information untuk family uh, untuk Uh, ada banyak information untuk parents. Kalau tengok dekat ada satu bahagian ni dia memang tulis Panduan ibu bapa dan penjaga So especially yes. untuk uh, Untuk first time parents kan, memang benda ni sangat membantu lah Sebab dekat bahagian Panduan tu dah memang ada, musyarakat pertama tu dah cerita Carta perkembangan si comel anda So yang saya cakap tentang oh, So dia ada gambar-gambar apa semualah uh, Yang saya cakap tentang perkembangan tadi tu Yang empat domain, perkembangan kasar, halus, pertuturan dan sosial tu kan dia ada waktu-waktu tertentu untuk kita expect seorang bayi tu boleh buat kan. Ha, so dekat dalam buku ni dia ada bagi tahu secara ringkas. so membalas senyuman pada kosong dua bulan. Tegakkan kepala semasa duduk lebih kurang satu bulan setengah hingga lima bulan. So benda-benda ni kita kena peka lah. selain itu ada juga banyak informasi sebenarnya dalam ni untuk parents. kita punya follow up. Kita punya follow up dekat klinik kesihatan atau klinik desa tu apa yang kita nak buat. Lepas tu ada juga maklumat tentang macam mana nak menyusu, macam nak pegang baby, macam-macam ada. Macam nak masak makanan untuk baby, uh, macam mana nak buat rumah tu selamat untuk baby, macam-macam dalam buku ni ada. Dan termasuk juga dalam buku ni ada ada alat saringan untuk autism yang nama dia MCHAT. Tengok kat satu bahagian ni. MCHAT uh, -huh. secara, secara spesifik lah dia saringan untuk yes, autism. Yes, lah. memang ada secara spesifik untuk saringan autism. So uh, MCAT ni dia sebenarnya adalah saringan untuk perkembangan dan tingkah laku Dia adalah saringan perkembangan tingkah laku kanak-kanak So kalau tengok kat sini Dia memang ada Kita kena isi pada umur 18 bulan atau setahun setengah Dan 3 tahun Dan kadang-kadang kalau Kanak-kanak uh, tu menunjukkan tanda-tanda awal autism Mungkin dia kena assess juga pada umur 2 tahun uh, So ni adalah alat saringan lah Bila kita cakap pasal alat saringan ni kita buat ni boleh jadi ya yeah, autism, boleh jadi tak autism. Tapi sekurang-kurangnya kita boleh detect lah. Kalau autism, kita dah boleh detect dekat sini. Tanda-tanda awal dia. I see. So, mungkin kita kena reflect lah dekat situ untuk kita apa buat further uh, investigations lah. Betul? So, kalau parents, kalau parents yang memang follow up dekat klinik desa atau klinik kesihatan, klinik kerajaan lah, memang pada umur 18, 18 bulan ni memang uh, nurse ataupun doktor ataupun MA akan ingatkan untuk kita isi borang saringan m ni sebab nak tengok sama ada ada ke tak ciri-ciri autism tu dan kalau bila dan bila nurse atau doktor tengok lepas tu oh ini macam very likely autism je macam banyak banyak markah yang menuju yang menunjukkan jadi autism dia akan bagilah surat rujukan untuk uh, ke klinik pakar untuk tentukan sama ada betul ke tak autism tapi how about kalau macam parents tu yang sendiri yang perasan yang anak dia ni mungkin mungkin bukan anak yang pertama so usually first time parents mungkin dia tak lah... sebab dia got ha, apa tak ada anak-anak yang sulung untuk compare kan ha, tapi mungkin ni anak kelima ke keenam wah oh, rezeki dia noh lah. so mungkin dah anak yang yang dah banyak dia dah experience tapi dia rasa anak dia ni a bit slow dan mungkin kita kata parents ni um, concerned lah lebih risau tentang anak-anak dia so macam mana parents-parents ni nak access kepada doktor-doktor Yang kita kata memang khusus Untuk detect Ciri-ciri uh, autism dalam kanak-kanak ni Saya faham dilema seorang parent Bila Tak tahu apa masalah dengan anak dia ni Sebab autism Atau masalah perkembangan ni Dia bukannya masalah yang Betul-betul organik So kalau anak tu jatuh luka Contohnya Ataupun sakit perut Cirit-birit Kita memang tahu Okay kita boleh bawa dia gi Jumpa doktor kan Tapi kalau masalah perkembangan ni dia Satu benda yang Yang bukan organik Yang agak dia tak adalah subjektif sebenarnya. Subjektif. Tapi dia macam vague sikit kan. Uh, so, tapi nevertheless, bila kita ada any concern tentang anak-anak, doktor adalah antara orang yang kita boleh jumpa lah sebenarnya. Walaupun kita rasa macam benda tu mungkin doktor tak ada kaitan kot, tapi sebenarnya ada. Sebab perkembangan tu adalah termasuk dalam medical juga. So, kalau ibu bapa rasa risau dengan tingkah laku anak-anak, rasa macam pelik ke apa, boleh bawa pergi jumpa doktor. Mana-mana doktor. Sama ada GP boleh, klinik kesihatan boleh klinik desa apatah lagi sebab biasanya ada MCAT ni dia akan start detect dan biasanya kalau kes-kes yang kami jumpa referral tu datang daripada sama ada klinik kesihatan ataupun GP sebenarnya so tak ada masalah boleh je mak ayah kalau rasa anak-anak ni ada rasa macam ciri-ciri autism bawa pergi klinik mana-mana klinik boleh doktor memang tugas setiap doktor setiap doktor dia belajar tentang normal development ni perkembangannya normal ni dia belajar masa medical school so kalau dia tak boleh betul-betul diagnose autism pun dia at least tu boleh tahulah Okay ni macam lain macam Dan perlu uh, Rujukan lanjut Okay So actually mana-mana doktor Klinik kerajaan Ataupun klinik swasta pun Sebenarnya kita boleh uh, Buat surat rujukan uh, Ke doktor Kanak-kanak Untuk kita kata Bukan nak diagnose dia Sebagai autism lagi Tapi kita dalam bahasa doktor ni Kita kata TRO lah To rule out lah Kan untuk dapatkan Kita kata uh, Pendapat pakar Kan so from there Doktor pakar kanak-kanak Akan take over Ataupun Dia akan saring lah dan mungkin kadang-kadang bukan autism pun kan mungkin mungkin dia just normal cuma mungkin lambat sikit kan so sometimes uh, saya rasa mungkin orang faham once pergi ke klinik terus didiagnose sebagai satu penyakit ataupun autism sedangkan in reality bukan semua patient macam tu kan mungkin certain patients dia memerlukan beberapa perjumpaan dengan doktor mungkin kadang-kadang makan masa berbulan-bulan sebelum satu diagnosis diletak kepada pesakit tersebut so diagnosis tu mungkin oh normal ataupun mungkin dia adalah uh, memang ada some kind of uh, kita kata degree of autism lah. So itu kita kata bercakap pasal saringan dekat hospital dengan klinik and apa yang parents boleh buat. So how about kalau anak-anak tu ataupun anak-anak kita ni dah didiagnose, dah confirm dah bawa pi jumpa doktor, doktor pakar pun cakap memang anak awak ni ada ciri-ciri autism dan fulfill semua kriteria autism. Sebagai seorang mak ayah ni yang dapat berita yang anak dia ni adalah autism. Dari segi mental sebagai seorang parent ni apakah macam beban ataupun macam mana parents nak prepare mental bila disebut kata anak dia ni adalah autism. Adakah autism ni dianggap macam anak-anak yang istimewa ataupun anak-anak yang sama macam kita kata ada masalah perkembangan otak ke? So macam mana dia nak prepare diri dia dan how far anak dia ni boleh dari segi kerjaya, dari segi kita kata apa Nak menjaga diri sendiri, capability nak menjaga diri sendiri tu Sampai tahap mana Mungkin kita kata parents-parents yang baru didiagnose Anak dia macam ni, nak tahu Future 10, 20, 30 years ahead Apa future anak-anak dia Pertama sekali, rasanya bila dia diagnose dengan autism ni Lebih kurang sama dengan apa-apa diagnosis Kondisi atau penyakit, apa-apalah Biasanya kita akan takut benda yang kita tak tahu So kalau kita diagnose contohnya bila seorang lelaki pergi jumpa doktor, doktor cakap okey awak ada kencing manis. Kadang-kadang kita akan takut, betul tak? Especially kalau kita tak tahu, kita tak ada knowledge tentang kencing manis ni apa dia. Sama juga macam autism. Bila datang bawa kanak-kanak pergi jumpa doktor, doktor cakap oh, ni autism. Kebanyakan parents akan takut sebab dia tak tahu autism tu apa dia. So nombor satu, tugas doktor dan tugas ibu bapa tu sendiri adalah kena find out lah autism tu apa dia. Kena belajar pasal autism. Uh, autism tu apa, Jang jangka masa panjang dia apa dia uh, so usually bila kita mula-mula diagnose autism, kita akan beritahu mak ayah autism ni apa dia, macam yang kita bincang tadi tu lah, apa dia autism uh, apa sebab autism uh, kenapa kita cakap dia autism, dan apa rawatan-rawatan dia selepas itu autism ni dia boleh dirawat, cuma dia tak boleh sembuh lah sebenarnya, dia boleh rawat tapi tak tak boleh sembuh Dan bila kita cakap macam ni Mungkin orang akan cakap Oh kenapa tak boleh sembuh Sebenarnya banyak je penyakit tak boleh sembuh Hypertension tak boleh sembuh Diabetes tak boleh sembuh Betul tak? Ha, cumanya kita boleh rawat Dan kita boleh kawal Sama juga macam autism Kita boleh rawat Dan kita boleh kawal Dalam bab autism Rawatan utama dia Bukannya ubat Bukannya pembedahan ke apa Tapi adalah terapi ha, Sebab masalah perkembangan ni Rawatan utama dia adalah terapi Lebih spesifik Terapi pertuturan Dan terapi cara kerja lah occupation therapy and speech therapy. So tu nombor satu lah. Uh, kena faham yang autism ni dah ada tahap-tahap severity dia. So boleh jadi bila kita diagnose autism ni, dia dekat tahap yang severe. Kita punya level 3. Uh, uh, kalau nak cerita lebih spesifik, tahap teruknya autism ni ada tiga. Level 1, level 2, level 3. Level 1 ni mild lah. Maksudnya dia perlukan bantuan ataupun dia boleh mandiri, dia boleh berdikari sendirilah. Level 2 tahap sederhana dia perlukan bantuan yang lebih banyak dan level 3 severe level yang paling teruk dia memang basically dia perlukan bantuan dalam kehidupan dia maksudnya kalau tak ada orang yang jaga dia dia tak boleh survive so dari it, segi pakai baju, ha, pakai baju pergi toilet semua ke yes so ada budak autism, contohnya autism yang umur umur 9 10 tahun tapi still pakai pampers. dia tak boleh berak sendiri tak boleh bercakap pada umur 9 10 tahun nah itu severe punya autism lah tapi kita kena faham. Katakanlah anak tu dibawa jumpa doktor, diagnose bagi autism level 2. Bukan maksudnya selama-lamanya dia akan level 2. Level-level severity autism ni dia boleh berubah. Dengan masa. Dengan masa dengan rawatan lah. So kita punya aim bila anak didiagnose dengan autism tu adalah kita nak dia boleh berdikari selagi boleh. Autism ni dia boleh berdikari kalau kita rawat. Maksudnya kalau dia level 3 pada umur let's say datang jumpa doktor masuk umur 3 tahun kita diagnosis sebagai severe autism level 3. Dengan terapi insyaAllah kita punya aim adalah dia nak turun ke level 2. Maksudnya so, terapi lagi level 1 pula sampai dia boleh berdikari lah. Sebab in the end ibu bapa ni kita takkan selama-lamanya ada kat dunia ni dan kita nak tinggalkan anak kita ni kalau boleh boleh berdikari. Sebab itulah tanggungjawab parents kalau rasa anak tu autism bawa pergi jumpa doktor. Doktor diagnose. Kalau diagnose betul autism bawa pergi terapi ikut rawatan yang kita prescribe untuk kanak-kanak tu. So far, uh, macam mana uh, Fauzan rasa kita punya treatment ataupun kita kata support, lah untuk kita katakan kita kata anak, -anak autisme ni perlukan banyak OT ya occupational therapy uh, dan uh, untuk bantu dia berdikari dengan sendiri dan juga dari segi speech ya. Kita mungkin ada kita kata pakar pertuturan adalah English dalam medical kita panggil speech therapist. So saya rasa dia punya terapi ni uh, multi lah. Maksudnya ada banyak uh, department yang terlibat untuk bantu kanak-kanak autism ni. So dari pandangan uh, Dr. Fauzan dari Malaysia ni, kita punya tahap of support ataupun treatment untuk kanak-kanak autism ni berada di peringkat mana? Adakah baru permulaan ataupun kita mungkin dah advance daripada negara lain? Kalau nak kata kita punya multidisciplinary management of autism ni adakah lebih advance dari negara lain? Kita kena tengoklah kita banding dengan negara mana. Tapi at least saya boleh cakap yang kita makin berkembang lah Itu, that's, that's, itu adalah benda yang bagus lah Kalau dulu kita jumpa orang Kalau kita jumpa jiran ke apa kan Kita tanya, abang kerja mana bang? Kerja hospital Kata, Kak kerja mana kak? Kerja hospital Zaman dulu biasanya kalau orang cakap kerja hospital ni Kita cuma fikir apa je Doktor, nurse, MA Betul tak? Ha, tapi sekarang kita tahu Terutur. kat hospital ni dah ada terapis ha, Dan terapis ni adalah satu Speech Therapy contohnya kan Speech Therapy, Occupational Therapy Bidang-bidang uh, ni adalah satu bidang yang uh, Physiotherapy Ni adalah bidang-bidang yang makin berkembang dan makin popular Dalam kalangan uh, Warga student kita lah Dan ini adalah satu perkembangan positif lah Sebab in the end Yang rawat pesakit di hospital tu bukan doktor je uh, So dalam kes autism ni contohnya memang kita nampak lah Kepentingan Speech Therapist dengan Occupational Therapist tu kalau dulu memang kita sangatlah limited. Even sekarang pun sebenarnya kebanyakan hospital sangat limited lah dia punya uh, tenaga terapis tu. Tapi sekarang hospital pun dah makin banyak terapis dan or, rakyat dan uh, hospital pun dah nampak kepentingan terapis. Center-center, private center untuk speech therapy dan uh, occupational therapy ni pun dah makin banyak. So menunjukkan bahawa kita punya bilangan terapis ni dah, mak, dah makin meningkat. Dan itu adalah satu perkembangan yang bagus lah of course kalau boleh uh, saya akan cakap kita perlukan lebih banyak kita perlukan lebih banyak lagi lah terapis sebab kebanyakan hospital sebenarnya kadang-kadang hospital, hospital kerajaan kadang-kadang temu janji untuk terapis tu 6 bulan sekali itu pun kira banyak lah tu setahun sekali kadang-kadang 3 bulan sekali so kalau anda dapat hospital yang boleh sebulan sekali dua bulan sekali tu itu kira mewah tu sebenarnya Cuma mungkin uh, Yang tu dari segi government lah Tapi saya yakin juga Mungkin banyak juga Dari segi swasta lah. Tapi of course uh, Kita kena tengok juga um, capacity ataupun rakyat kita Tak semua orang Boleh afford lah Sebab Bila kita sebut swasta ni Kita tak boleh larilah Dari segi kewangan lah Kan beban kewangan tu So talking about Kita kata Kanak-kanak yang uh, Memerlukan Perlu berdikari Dan perlukan rawatan Terapi dan sebagainya Ada juga Satu grup ataupun kita kata satu n of orang yang ada autisme ni di mana mereka ni dalam bahasa mudah dia kita panggil high functioning lah maksudnya for example masa saya bekerja sebagai houseman pun kita ada nampak klik kita ataupun rakan sekerja kita ni kita bukan agak-agak dia tapi sometimes the only explanation is dia ni autisme ke <laughs> so nak kata yang apa yang dia buat tu tak ada tak ada kita kata common sense dalam bahasa mudah dia. So very simple lah bila kita bagi contoh bila kita nak masukkan beranula, kita nak masukkan jarum kepada pesakit, kita akan maklumkah kat, kat patient. Kita kata okey cik kita akan masukkan jarum dia sakit sikit nah cik nah kita pun masuk pelan-pelan kita ada compassion nah kita ada kita faham perasaan patient sebab kita pun pernah rasa dimasukkan jarum tu tapi untuk certain doctors Uh, mungkin untuk bukan certain doktor saya that particular doktor yang saya be pernah bekerja tu dia totally tak ada benda tu yang kita kata common sense tu <laughs> dia nak jadi cerita dia tak cakap apa dengan patient tu dia ambil tangan dia tak dia masuk terus je terkejutlah patient tu kan so and that was not the only bukan kita kata pesakit yang pertama yang jadi macam tu dan kita, bila kita tengok tingkah laku certain-certain orang ni pun nampak kita kata macam kita boleh detect lah dia ni lain. Ha, lain daripada orang lain. So nak kata yang sebenarnya autism ni juga ada ataupun terlepas juga dalam orang-orang yang dah berkejaya. Maksudnya mungkin mereka ni macam Fauzan kata level 1. Maksudnya very mild. Mild kind of autism tapi masih boleh bekerja. Ha, cuma kita kata mungkin dia punya tahap tu tak sama macam orang-orang biasalah even kalau mild pun. So apa pendapat Fauzan dari segi high functioning autism ni? Adakah itu goal kalau parents yang tahu dia ada autism Dan mungkin adakah itu goal uh, Sebagai seorang parents Supaya anak jadi Tak apa ada autism Tapi as long as dia ni high functioning Boleh berdikari, boleh bekerja Walaupun dia sedikit berbezalah Dengan orang yang normal ni So kalau kita cakap pasal high functioning autism Memang betul lah High functioning autism ni memang wujud lah Kalau dulu kita panggil high functioning autism ni Asperger Syndrome tapi sejak tahun 2013 kita dah tak panggil lah Asperger Syndrome basically kita cakap dia adalah autism yang mild lah, yang level 1 So of course, macam macam saya cakap tadi, bila anak tu diagnose dengan autism, kita nak dia sampai ke level yang paling baik untuk dia. So kalau dia level 2, kita akan berusaha untuk dia capai ke level 1. Kalau dari level 3, kadang-kadang, kadang-kadang kita kena realistik juga. Kita tak boleh nak terus aim level 1 dalam masa sebulan atau setahun, tak. Kita kena step by step so pada pendapat saya kita kena aim level yang terbaik yang anak tu boleh capai so kalau level 2 kita try capai level 1 kalau tak dapat tak apalah at least kita dah berusaha kalau level 3 kita try capai level 2 kalau tak dapat tak apa at least dah berusaha yang penting kita kena usaha that's why kena terapilah macam dari segi penyakit buah pinggang pun Kita boleh guna konsep yang sama lah Even though kita tak boleh nak kurangkan Level 2 Let's say dia level 2 Nak ke level 1 The best option adalah Untuk dia maintain Dekat level 2 Dia tak makin teruk Ke level 3 Ataupun level-level yang Level 4 kan kan So at least Kalau tak ada um, Kita kata Not getting worse Ataupun tidak semakin teruk Then That is also an achievement lah actually Betul So Fauzan, whether dekat Malaysia ni banyak tak support-support group yang untuk kita kata bantu parents? Sebab, yelah even kalau kita beli kereta baru pun kan, mungkin, mungkin Dr. Fauzan beli kereta mes ke apa-apa baru ni. So sebelum kita beli kereta tu, kita mesti nak join certain-certain group, ha, Facebook dan sebagainya. Kita nak tahu ins and outs of kereta tu. kan? Adakah maintenance dia mahal ke? apa yang selalu problem dia ke? So sama juga dalam penyakit-penyakit ni, kita sebagai manusia ni kita perlukan support group sebab kita tak mungkin tahu semua information yang dipresent kepada kita so mungkin orang-orang yang ada anak-anak yang dah ada autism mungkin lebih berpengalaman dan ada tips-tips yang boleh membantu parents yang baru nak kita kata masuk dalam dunia ni so support group adakah ada any official support group yang parents boleh join Okey, memang antara saranan kita bila anak-anak tu mula didiagnose dengan autism adalah kita sarankan kepada ibu bapa untuk cari support group. Uh, sebab dengan support group kita akan dapat lebih banyak informasi, akan dapat lebih banyak knowledge dan itu akan membantu kita dalam mengharungi jenis autism tu lah. So kalau nak support group yang, yang kau tanya support group kat Malaysia ni ada ke tak, memang ada. Actually banyak juga sebenarnya support group kat Malaysia. Tapi kalau saya nak bagi Suggestion tentang just one particular support group, tak ada lah Dia kena bergantung kepada uh, Kondisi anak tu sendiri Banyak perkara sebenarnya, satu kondisi anak tu sendiri Adakah dia mild autism Adakah dia moderate, adakah severe So, beza orang yang mild autism Let's anak dia datang tu memang mild autism je dengan anak yang severe autism Pemahaman, dia punya pengalaman pun berbeza Support group untuk mild autism pun lain Dengan severe autism contohnya so kita kalau kita severe autism janganlah kita terus join ya taklah. Kalau kita kita anak kita severe autism janganlah kita terus join anak yang high functioning autism nanti takut jadi stress. Takut jadi pressure sangat Asli. pula. Ha. So ki sebab kita akan masuk dalam apa uh, competition lah kita mula nak membezakan anak aku macam ni anak dia macam Aa, tu. ataupun nama ada dia macam tu anak aku tak boleh macam ni kan. Ataupun kita ada expectation yang berbezalah. lah. Ha. dan termasuk juga kadang-kadang orang lain tak ada rasa apa yang kita rasa dengan anak kita sendiri. Macam kita sebut tadi autism pun dia bukanlah kita walaupun dia dalam semua anak-anak ni dalam kategori autism tapi bila kita compare one to one it's not comparing apples to apples lah yeah. sebab each kanak-kanak yang ada autism ni dia punya perkembangan dia tu sangat berbeza mm. kan? setengah orang mungkin lebih maju daripada anak kita kan? anak kita mungkin baru nak start to catch up so sometimes kita perlu bagi masa dan tapi sebenarnya susahlah sebagai parents ni saya tak tahu lah It's in the nature lah Nature seorang parent ni Untuk Suka bandingkan lah Kot Anak-anak Not only dari segi perkembangan Sometimes Academics Kan Banyak benda lah Of course kita nak anak kita Jadi yang the best Tapi sometimes Kita put Unnecessary pressure Dekat diri kita And not to mention Pressure kepada anak tu sendirilah Untuk anak-anak yang normal ni lah Betul Okay so kita boleh move on Kepada punca-punca autism ni sebenarnya punca autism ni banyak kita tengok dekat social media yang kita kata ber, apa memberi gadget ataupun screen time kepada anak-anak ni merupakan salah satu punca kanak-kanak ni lebih berisiko untuk kena autism dan not only kita kata gadget kita tengok sometimes ni personal experience saya lah ataupun personal observation kita tengok especially doctors lah mungkin sebab kita dalam kita dalam circle of doctors ni saya perasan yang anak-anak doktor ni Kebanyakannya mereka ni memang ada Seorang ataupun dua anak yang ada ciri-ciri autism Atau memang dah didiagnos dengan autism So soalan dia adakah, adakah sebab disebabkan anak-anak tu ditinggalkan Di rumah ataupun ditinggalkan di pengasuh Kurangnya communication masa anak-anak ni kecil Menyumbang kepada risiko kanak-kanak tu jadi autism Sebab memang bagi saya agak ketara lah Orang-orang yang ada berkejaya, not only doktor lah kita kata parents yang berkejaya ni risiko untuk anak dia kena autism ni agak tinggi adakah kita kata statement tu betul ke salah ke macam mana tapi sekali kalau antara ini antara benda yang doktor kena bagi tahu ibu bapa bila kita diagnose seorang kanak-kanak tu dengan autism adalah kita kena counsel lah apa punca autism ni jadi soalan jawapan mudah dia adalah kita tak tahu apa penyebab autism kita dah kita memang tak tahu apa penyebab autism kita tahu yang kita tahu autism ni dia ada association dengan beberapa penyakit lah contohnya dengan sindrom-sindrom tertentu kalau kita nak cakap ada satu je punca autism ni susah contohnya kita cakap adakah sebab genetik saja susah nak cakap itu adakah sebab penyakit saja susah nak cakap itu adakah sebab gadget susah nak cakap itu sebab kita memang tak tahu apa punca autism kita tak jumpa satu gen autism yang yang kata kalau kita kita turn on that gene, dia akan autism. Kalau kita turn off, dia tak autism lah. Memang kita tak jumpa. Tapi kita tahu at least untuk autism ni dia ada dia punya associated factors, ada dia punya risk factors. Contohnya, biasanya kalau family tu ada family history of autism, kita perasan memang akan lagi tinggi risiko untuk anak tu ada autism. Kalau contohnya, contoh lain adalah kalau anak tu lahir pramatang, memang agak Taklah agak tinggi. Lebih tinggi lah dia punya risiko untuk autism berbanding dengan bayi yang lahir matang. Ibu bapa yang ada masalah mental juga. Contohnya skizofrenia. Kita perasan anak-anak dia lebih berisiko untuk ada autism. Kalau ibu ada guna ubat-ubat tertentu masa pregnant seperti sodium valproate, ubat untuk sawan. Kita perasan juga ada risiko untuk autism. Dan kita perasan ada banyak lagi kondisi-kondisi organik yang lain yang memang tinggi association dengan autism. Contohnya Down syndrome, Fragile X syndrome, tuberous sclerosis, Angelman syndrome adalah beberapa masalah genetik yang memang banyak banyak sindrom sindrom ni lah ha. banyak sindrom sindrom ni related dengan autism lah. Yes, tapi again tak semestinya kalau dia ada sindrom ni dia akan autism dan tak semestinya kalau dia autism dia ada sindrom ni. Cuma kita perasan berdasarkan data statistik yang kita ada memang ada kaitan nombor dia tu tinggi sikit dalam dalam sindrom sindrom ni cuba kita nak cakap betul-betul ini punca dia susah lah sebenarnya So sekarang ni sebenarnya kita tak tahulah kita tak boleh pinpoint exact cause yang menyebabkan autism dalam kanak-kanak ni lah tapi sekarang ni lately ni kita dapat banyak kita kata information daripada social media ataupun komplain daripada rakyat-rakyat kita lah yang menyatakan sebenarnya vaksin masa masa, masa zaman COVID-19 hari tu ni vaksin merupakan punca kanak-kanak dapat autism benda ni menyebabkan ramai orang tak mahu cucuk vaksin kepada anak-anak yang dan menyebabkan mereka ni menjadi anti-vaksin. So saya mungkin boleh minta opinion ataupun pandangan Fauzan sikit berkaitan Adakah vaksin ada relation tak dengan autism? Sebab kita tahu ada certain studies ataupun kajian yang memang menyatakan yang vaksin certain-certain vaccines menyebabkan autism. Tapi saya rasa kajian tu agak lamalah. So mungkin ada update terbaru pasal kajian tu? gerakan anti vaksin yang cuba mengaitkan vaksin dengan autisme ni sebenarnya dah ada sejak tahun awal tahun 2000 kalau tak silap awal tahun dah ya, awal tahun 2000 semuanya biasanya antara hujah paling common golongan yang mengaitkan vaksin dengan autisme ni adalah uh, ada dua sebenarnya dua research paper yang dibuat oleh seorang uh, doktor perubatan yang namanya Andrew Wakefield so selalu orang quote paper-paper dia ni pertama sekali kita kena faham paper dia ni sebenarnya tajuk dia bukan pasal Vaksin atau autism pun Tajuk first paper dia tu dia cerita pasal uh, ileal lymphoid nodular hyperplasia Non-specific colitis and pervasive developmental disorder in children So tak ada satu pun sebut pasal vaksin Tak ada sebut pun pasal autism uh, Tapi nak cerita Paper-paper Andrew Wakefield ni memang banyak masalah Banyak masalah dari segi disiplin ilmu yang digunakan untuk dia buat uh, Paper tu Maksudnya method dia buat kerja tu memang sangat bermasalah Cara dia interpret pun sangat bermasalah Memang rasa lain macam lah Sampaikan zaman sekarang Kalau sarjana Kalau kita pergi universiti Kita belajar Macam mana kita nak kritik paper Macam kita nak tahu paper tu bagus ke tak Adakah cara cara researcher tu guna Bagus ke tak Andrew Wakefield punya paper ni Selalu digunakan sebagai contoh Paper yang tak bagus Sebab banyak, -banyak masalah ha. So sebagai contoh dalam Dalam paper yang pertama tu Dia kata Dia ambil 12 kanak-kanak yang ada masalah Dengan perkembangan Daripada 12 tu 8 orang ada autism dan dia kata dalam 8 orang yang autism ni semua baru je lepas ambil vaksin MMR ha. yes. so kat situ ada banyak masalah lah sebenarnya kalau kita nak cerita pasal tajuk nak debunk Andrew Wakefield punya papers ni dah boleh aja satu tajuk yang panjang tajuk betul-betul yes cuma dalam dalam yes dalam masa dalam kita kata masa yang kita ada ni secara summary lah untuk ringkas macam mana kita nak convince parents yang kata vaksin ni bukanlah punca autism dan mungkin benda ni uh, dalam dunia medical ataupun dalam circle doctors para researchers kita semua dah convince dan dah tahu yang kita kata paper dia ni sangat teruk dan sebenarnya tak ada kaitan pun vaksin dan juga autism tapi mungkin paper ni dibaca ataupun diinterpret oleh layman Betul? oleh orang biasa Ataupun oleh layman Kadang-kadang bukan orang kita Mungkin golongan westerners Yang suka cherry pick certain parts dalam paper Dan dibesar-besarkan So end up dia menyebabkan kita kata Fobia lah Dia rasa takut Sampai takut tu dibawa dalam grup Dan grup ni dah sampai ke Malaysia Dan apa yang lagi kita kata Lagi sedih adalah uh, di mana kanak-kanak ataupun anak-anak uh, parents ni tak diberi vaksin ataupun kebajikan lah kita kata ni adalah kebajikan yang sepatutnya ataupun protection yang sepatutnya diberikan disebabkan oleh misinformation. So, kalau boleh dalam kita kata dalam summary, okay, kita boleh, boleh kita summarizekan kenapa paper ni tak boleh pakai dan argument ni adalah kita kata very very misleading. Okay, in summary, kita pergi nak cakap paper ni tak boleh pakai memang sebab method dia buat kajian tu sangatlah teruk. Ha, method dia guna kajian tu sangat teruk dan memang nampak shady. Kenapa dia tak buat kajian-kajian itu dengan cara yang betul. Dia tahu macam mana nak buat tapi dia tak buat. Dia sengaja tak buat kajian tu dengan cara yang yang betul. Ha, kita bukan cakap pasal dia punya findings, kita cakap pasal cara dia buat kajian tu memang sangat sangat salah. Tak betul. Contohnya kita kata ha, kita kena buat perbandingan budak-budak ha, yang autism dengan budak yang tak autism. Dia buat perbandingan budak autism saja. Dia tak banding dengan yang tak autism. Dia kena guna method untuk dia nak kenal pasti kuman ha, vaksin tu kena guna method yang lebih baik. Tapi dia saja guna method yang tak baik. Ha, kenapa dia buat macam tu? Dan dia saja tak bagi tahu benda-benda tu dalam okay. paper dia. Dan paper kedua dia yang 2002 tu. Sama juga. Lebih kurang sama juga. Ad, adakah dia follow up dengan paper dia yang sebelum tu lah? Yang second tu dia dia nak dia lebih kurang samalah. Dia tak ada lah. nak kata follow up pun lebih kurang follow up lah. Tapi ya, tapi nevertheless dua-dua paper tu memang banyak masalah dari segi cara cara okay. cara dia buat research tu. Itu pertama. Keduanya tapi banyak okay. dah banyak pula? research research study study selepas itu yang menggunakan method yang baik dan berjaya membuktikan tak ada kaitan antara vaksin dengan autism. Ha, kita kita bila kita nak buat research ni tak kisahlah perubatan ke engineering ke apa-apa research bila kita nak buat paper dia bukan sekadar cara kita nak buat study tu method apa yang kita nak guna alat apa kita nak guna macam mana kita nak interpret dia punya data bukan tu je dia ada juga uh, ethic committee dia ada jawatan kuasa etika Ha, yang kena tengok cara kita buat research tu beretika ke tak. Ha so dalam isu Andrew Wakefield ni memang etika, problem cara dia buat research tu problem yang banyak problem. Sebab tu kita cakap study study, dua study, at least dua study yang Andrew Wakefield buat ni memang nampak tak beretika cara yang dia buat tu, cara yang tak tak betul dan memang shady tau. Ha, saya tak nak cakap lah pasal uh, apa nama, rupanya dia ni ada ada kaitan dengan pharmaceutical company ke benda lah itu benda mungkin konspirasi mungkin mungkin iyalah tapi at least kalau kita cakap pasal benda tu pun sebagai seorang sarjana sebagai seorang ilmuwan kita sepatutnya kena belajar macam mana nak belajar dengan betul dan cara Andrew Wakefield buat uh, research ni memang adalah sangat bermasalah So generally kita kata vaksin MMR dan paper yang selalu orang kod tu sebenarnya dah dibank beratus-ratus kali dan di bank ataupun tak disupport oleh mana-mana kajian lain yang replicate kita kata dalam kajian ni sebenarnya kalau you punya findings tu betul as time goes by you punya findings ni akan boleh di replicate oleh para-para saintis yang lain tu menyatakan you punya teori ni kalau betul your theory will get stronger over time so tapi malangnya saya rasa only paper dia sahaja yang kita kata a uh, menjumpai findings yang macam tu kalau betul findings dia tu betul i'm sure saya yakin yang pengkaji-pengkaji lain confirm akan jumpa juga some kind of uh, findings yang very similar. So selain daripada vaksin menyebabkan autism, gadget yang yang tu semua kita nak tahu dia menyebabkan kita kata kurangnya uh, apa interaction dengan orang dan mungkin boleh meningkatkan uh, risiko anak-anak mempunyai masalah pertuturan. Eh. So any other things yang Fauzan nak share yang mungkin kita terlepas pandang uh, sebentar tadi. Pertama sekali gadget menyebabkan autism kita tak tahu betul-betul sama ada gadget menyebabkan autism ke tak tapi yang kita tahu yang kita tahu kalau kanak-kanak tu ada autism gadget ni akan menerukkan lagi autism dia tu so gadget ni kita, kita dah ada multiple studies pasal gadget pasal screen time dan efek dia kepada kanak-kanak dari segi perkembangan dan dari segi organik punya problem juga seperti obesity dan bagainya lah dan kita tahu kalau bukan autism pun gadget ni memang dia boleh mengganggu pertuturan, perkembangan pertuturan kanak-kanak. So apatah lagi kalau autism yang memang ada masalah pertuturan, lagi lah jajaknya akan menerukkan lagi autism tu. Itu yang pertama. Tapi satu benda yang yang saya rasa kita terlepas sikit adalah saya nak cakap tentang kad OKU. Antara rawatan ataupun antara management yang kita akan maklumkan dan kita akan kaunsel kepada mak ayah adalah tentang pendaftaran kad OKU autism ni, autism itself pun dah ada banyak stigma dah. Masyarakat kita stigma dan misconception kepada autism ni pun dah banyak. Apatah lagi tentang OKU. Ha, tak kisahlah OKU fizikal ke, OKU autism ke, memang masyarakat kita banyak stigma. Dan ini menyebabkan kadang-kadang parents ni reluctant untuk daftar anak OKU. Sedangkan kita memang sarankan lah anak, anak yang didiagnose dengan autism kena daftar kat OKU. Kenapa kena daftar? Pertama sekali, kita kena berlaku adil dekat anak-anak. Bila cakap pasal berlaku adil dekat anak-anak ni, kita kena meletakkan sesuatu pada tempatnya lah. So, kalau anak kita tu autism, kita kena layan dia, rawat dia sebagai seorang yang autism. So, sebagai contoh, kalau anak-anak autism, dia perlukan cara pembelajaran yang berbeza dengan anak-anak yang lain. Dia perlu pergi sekolah yang khas. Ha, contohnya, kena pergi PPKI lah. Program pembelajaran khas integrasi je tak serap. PPKI lah dekat sekolah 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 rendah sekolah menengah kerajaan kan tapi nak masuk PPKI ni kena ada kad OKU kena daftar OKU sebab itulah pentingnya untuk kita daftar kad OKU ni sebab kalau tak daftar OKU anak tak boleh masuk PPKI kalau anak tak masuk PPKI daripada dia boleh daripada dia moderate autism dan kita harap dia boleh ke mild autism dia makin lagi teruk ataupun dia stay stay tak tak tak, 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 tak maju langsung pun sedangkan dia ada potensi So that's why kepentingan dia untuk daftar kat OKU. Kenapa parents stigma dengan kat OKU ni selain nama dia OKU, parents kebanyakan parents dia risau nanti bila dia dah besar nanti nak cari kerja macam mana? Boleh ke cari kerja ada kat OKU? Jawapannya boleh. Kat OKU ni kita tak perlu beritahu orang lain pun kita ada kat OKU. Kita tak perlu beritahu siapa-siapa pun kita ada kat OKU. Majikan pun biasanya dia tak tanya kat OKU. Ada uh, awak awak nak kerja ni awak ada OKU tak? Uh, tak ada. Majikan masih tak tanya benda tu. So, so sebenarnya kad OKU ni melayakkan uh, seseorang tu untuk mendapat certain-certain access ataupun certain-certain kemudahan uh, kita kata special treatment lah kan berbanding dengan orang biasa. Kalau kita tak daftar disebabkan oleh nama tu sebenarnya bukan saja rugi ya kepada parents tapi rugi juga kepada kanak-kanak tu sebab kita selalu sebab kita selalu ingat kat OKU ni dia ada kita kata contoh ada Bantuan kewangan Tapi not only dari segi kewangan Kita kena tengok juga dari segi bantuan pelajaran Kan banyak-banyak lagi bantuan Yang mungkin kita pun tak aware Apabila kita daftarkan kat OKU ni hmm. Especially dari segi rawatan lah yang utamanya hmm. Boleh sampai satu tahap Saya akan cakap sebenarnya zalim lah Kalau anak tu perlukan kat OKU Tapi kita tak daftarkan kat OKU So kalau doktor sarankan daftar kat OKU daftar kat OKU Dia bukan sekadar boleh membantu dari segi pelajaran Boleh masuk PPKI dia juga membantu banyak benda sebenarnya contohnya bil masuk hospital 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 kerajaan walaupun dia cakap hospital kerajaan ni free tapi tak semua hospital kerajaan free contohnya hospital universiti lah hospital universiti tak semua free bayaran masuk buat tu still kena bayar tapi kalau ada kad OKU bayaran tu akan jadi free so nampak tak apa kelebihan kad OKU X tu itu kita belum cakap lagi pasal kadar tertentu untuk masuk park ke untuk guna Uh, public transport ke bahkan kalau dah besar nanti nak loan rumah pun dah ada kadar OKU dah sebenarnya uh, so that's why kalau ras, kalau doktor sarankan anak tu kena kad OKU daftarlah kad OKU kadang-kadang mungkin ada certain case mild autism yang doktor cakap tak payah daftar kad OKU pun tak apa mungkinlah ada yang macam tu kalau tu lain cerita lah tapi kalau doktor rasa memang kena daftar kad OKU better daftarlah kad OKU So it's a case by case basis lah. So just kita dapatkan nasihat doktor whether perlu daftar ataupun tak. So saya rasa kita dah go through Kita kata quite a lot lah kan? Banyak sangat benda yang kita go through Berkaitan dengan tajuk autism ni Dan saya rasa kita go through Apakah itu autism lah Ciri-ciri ataupun red flags Yang sebagai parents Apa yang dia perlu tengok dalam anak-anak dia Dan kalau ada red, -red flags ni boleh bawa jumpa doktor untuk kita kata buat saringan autism yang proper ataupun just untuk dapatkan opinion daripada pakar-pakar kanak-kanak whether autism ke mal autism ke ataupun mungkin dia normal cuma mungkin sedikit lambat lah dari segi perkembangan dia. Kita ada go through juga berkaitan dengan rawatan kan, dan juga punca-punca ataupun kita kata misconception lah dari segi uh, punca autism dan mungkin benda-benda uh, yang related dengan autism ni. So saya rasa uh, untuk kita kata episod pertama podcast uh, 2024 kita ni saya rasa mungkin takat tu dulu masa pun tak banyak dah so saya nak ucapkan ribuan terima kasih lah kepada Dr. Fauzan uh, daripada hospital UITM uh, di jabatan pediatrik ataupun jabatan kanak-kanak yang kita kata sudi kongsi banyak info kan banyak-banyak maklumat ataupun insights sebagai seorang doktor perubatan di jabatan pediatrik ni sebenarnya banyak benda yang kita boleh dapat yang mungkin daripada orang luar dia tak nampak apa yang kita kata most common symptoms autism, ni present dekat klinik sebab apa? Dia tak akan present sebagai oh doktor kena anak saya ni ada autism. Tapi dia akan present dengan kita kata symptoms. Contohnya symptom macam Dr. Fauzan kata tadi adalah symptoms pertuturan, masalah pertuturan ataupun speech delay. So yang tu adalah most common symptoms dengan autism. Dan juga untuk pendengar-pendengar kita yang uh, suka dengan Dr. Fauzan ni ataupun nak follow Dr. Fauzan ni, boleh follow dekat mana Dr. Fauzan? Saya doktor Perubatan Jabatan Perubatan Hospital Sultan Abdullah UITM. Tapi saya banyak berkongsi tentang seni bela diri lah Sebab saya Brazilian Jiu Jitsu Blue Belt Dan saya perasan dalam kalangan Melayu luar bandar especially Apatah lagi doktor, doktor Melayu Tak banyak yang belajar tentang Brazilian Jiu Jitsu ni Bahkan masyarakat Melayu kita ni masih banyak yang tak tahu pun Brazilian Jiu Jitsu tu apa dia lah Jadi saya banyak dedicate Uh, social media saya untuk berkongsi tentang seni bela diri ni. So kalau nak follow boleh follow kat TikTok Dr Fauzan at dr fauzan f w z n boleh tengoklah kat situ info-info tentang uh, secara umumnya seni bela diri uh, dan juga secara spesifiknya Brazilian Jiu Jitsu dan saya cuba kaitkan uh, sains di sebalik seni bela diri ni Okay baik, thank you Dr. Fauzan So Dr. Fauzan juga seorang blue belt ah ha, dalam Brazilian Jiu Jitsu So Jangan buat main-main lah dengan doktor ni no? So terima kasih banyak Dr. Fauzan Mungkin kita boleh uh, Kita boleh ada Kita kata, -kata episod yang seterusnya Berkaitan dengan tajuk-tajuk uh, Kanak-kanak yang lain So saya setakat dulu Untuk podcast kali ni Terima kasih kepada semua Yang sudah join Kalau anda suka Anda boleh follow podcast saya Di Spotify dan juga di Apple Podcast